Kenapa boleh cuma nangis sih? Menghantui. Itu apa? Up. Simulasi. Apa? Mau tidur? Gua mau. Mau. Susu, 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 susu. Susu tuh. Ayo, Mami. Adik-adik. Mam Joy. Mam Joy. Mari Mame. Mam, mam, mam. Ya Allah. Nanti kenapa ini? Mami. Ini ya Allah, ya Allah. Sembab. Oh no. Oh ni. Ini makam ini badan cik. Diam.